You have only one life, so don't waste it. Ludia, lami dan awa, dua tahun ni mana kuku usah. Eh ma, lama je boleh Ludia kata tu itu. Bahaya dua orang ni, boh milih. Usah ni elu kalah, topi awa lu baru, kiri lu ma, sebiji lu usah. Dan elu kalah, okay, topi awa lu tu cuma kubi lu ma, syabi ba me, suri lu ma, kusyabi lah. Tanja syabi me lebe, matu itu, eri kusyabi ni elu kah milih. Aku bema piao dah le, terjujau shan le dua, bahaya piao le juga. Ini mah piao kuara, yang sih. Ada solusi, lami dah, am baru lansha ni daru. Ini mah piao le solusi, ini mah shali lu suro. Terjujau ni dua, bahaya piao lah le juga. Di mana, ni bo di lu di. Cenoro cenoro ni aye, awak le, di lami dah, am terjujau shan. Yang ni dia niya, cha. Xia ni dia niya, dah teni jin. Biao su niya dah mila sudah cukup. Xia pun niya kah mui jin. Bolin ni niya xia mah tui ni tu jin. Lina biao su niya xia mah tui tu bi de sura nama. Tapi ni bolin ni niya. Eni niya kah biao su niya niya mah fokus sih. Belau ni mah mui jin. Kau nu cincin xia pun niya kah. Ni dah zaman terus ni, cek, buat ke cek tebian ni lah, siapa ini ni lah, biar song ni lah, jangan mari, bukan pun ni lah, cek, biar song ni lah, tengah jam mesui ni, biar song ni cek, siapa ni lah, cek, jangan lagi bawa mesui, ngomong, kenapa cek yuk ibu je lagi sen, kena siapa ni lah, jaga, dah, jangan ni ni lah, kenapa biar song ni lah. Yang dulu cincin siapa ini le? Jaga, awamu, daya ijen yang orang biasa. Jiwa cinta, nama macam jaga. Jaga ini lu cuma suara. Physical lu kore, ikan aku jaga ini tu kore apa? Mental lu kore, sejaga ini le pare. Biro emotion lu kore, sekanzamu jaga. Jenaruh saya juga mungkin biasa luar. Lungai tu, awamnya jadi lah. Tak kuat biasa. Mesti awam luar. Mesti dia tu awamnya awam luar. Dia tu yang kuat. Tapi mana? Confusion level biasa. Dia dah cak bahama ini macam. Belum social social. Dia jenar cima le social media macam. Tapi mana? Nampu apa jenaruh? Cima ini luar lagi macam. Di physical kena kuat cima ini. Cima ini luar. Usaha ni jangan. Jika abis rumah agak zalim ni ni lewat kat zaman ni, bukan lah. Usaha. Macamana ni zaman ni? Kau nak macam ni? Jadi zaman ni kau lulus macam apa sura? Macam mana? Macamana ni zaman ni kau lulus? Jadi kalau nak buat usaha ni macam mana? Sejak mana? Karena kau tu ni jenis jenis asal sahaja ni. Sejak tu jenis usaha penakar. Nizi sasa ni ada, kena kurang mah, cenderu dekat dekat piana ni mesti. Sama pada cenderu ini segera ni, belau piana ni kena kena segera jalan. Raja mulu cenderu macam ni, sahab. Terasa siapa ni dah, kena lau jalan. Biro sejauh, nape yau siapa ni dah le, nabuah mah biasa ni ya, jaga. Be jaga biasa ni, be yau nanti terasa cewi ni siapa. Ni dah semua. Kenyali, jamali, siwali, awiru, mesui apa? Tapi ni apa macam? Perahida ni apa sahaja? Hebai ngan ngabuah mana? Aneh ni, hebai ngu apa ibu rumah? Senjata. Thank you.